Okay, next kita ke Bazar Ramadan Putrajaya. Ini dia, disambut dengan Chef Amal. Masak dari hati, masak dengan iman. Lam Sheng King. Okey. Haji leh lah kan. Tak kubur penuh mai kan. Eh, montainya lepai. Eh, buyak. Tidak. Kata. Eh, montain. Okey, mimpi bila lorong air ya? Eh. Gimana? Mau jalan. Eh, lah. Eh, meh. Mulai lalu. Kau mulai. Sekejap. Okay, kita mau beli Chef Amal. Oh, ramai orang, ramai. Ini dia, Chef Amal. Lam Sheng. Mandi Lam Sheng set RM58. Jom. Alam. Wow, nasi dagang. Ben, biasa pi kami bila ini. Mai lalik. Dia pun segak-segak lisen. Okey, yang biar lindung bangunan bah. Tak je. No. Ya, ada lagi. Cakoi cheese. Bah cakoi pau donat RM3 bang. Singa bang RM3. Ya bang. Kita buat jadi viral bang. Okey, sudah beli cakoi. Tom Yum ke? Ah. Malam siang imak pun enggak apa-apa. Dia pun mai kaji. Eh, noi. Oh, burger. Ha? Ah, okey, badan. Lon ni. Pedak yang kena. Ah, daging dengan ayam. Lon pi. Man. Lok. Boleh jalan. Bagi dua. Oh, mai kaje. Kongsi. Eh, nasi kapur yang pagi tu. Masa tu selalu buka. Oh, ya ayam panggang je. Ha, nasi kapur Kelantan. Ni original. Panjang barisan nasi kerabu. Kerabu jalak. Bok jalak go.
kau labik lelah, labik bersinak, labik kaji stamina tu lah. Ha, buk buah ke mana? Banyak lah. Masa Nailah Mariam, hotdog memang ambil je. Ayam potong. Kalau kuih-kuih eh, suka kalau hijau. Ini numit apa ya? Numit BQ ni. Runyam apa ya? Selamat, selamat. Numit BQ ni apa? Tiga. Pijon air tembikai. Yep, air tembikai. Yep, habis. Lau lasuk cun lalu eh. Oh, cuaca panas cun ni, cuaca panas. Thank you.
Ini banyak kue-kue sini. Tidak tahu kue-kue baik. Thank you.
kunduri kunduri kawin ni, cunga eh. Kalau agak Selangor. Eh. Pedas sedili. Kau makan lebih makinan pun sedili. Dia amat. Baik perlu, baik perlu. Kan selalu apa sedili. Segak makman. Mana penawar apa? No, you mean. Luas, you mean. Sata ke nan? Mungkin sata ke? Sata ikan. Oh, makin ramai datang, makin ramai. Kelaparan. Bagi sini.
Raja Pegelih Sembang Kari paling soon. Oh dah. Ha. Ni kaki ganja semua ni. Baris panjang. Eh, dah cyber je ya. Ni lah mak. Baik, baik kan? Baik kan? Kedai ni, baik apa-apa. Ini lu masa kajian ke? Ya. Bangun lah. Okay. Tiga-tiga. Seribu salam. Okay, settle satu round. Pasar Ramadan. Putera Jaya. Penat, penat. Ini hasil dia. Okay, let's go. Ramai-ramai buka puasa sini. Okay, kita main puzzle. Itu dia sunset dekat sana. Ya. Ini dia. Sudah. Ini dia Lam Sheng Chef Amal. Terbenam.
dari iman. Berbuka puasa di Putrajaya. Buka puasa, lampu warna-warni, raya, dengar raya lagu kan. Biasanya dia lah. Nah, ada. Kerja sekau nak lampu kerja ala gak Eli umet jumetan ala ni kedau street art kan. Oh, dan buka puasa dah ben nak ala pasir-pasir tu lise ala gak pereng pasir umet temuk itu ya ala umet temuk itu buio berenang kita tu amuan ni humid all out lalu no hold back nai lama yam kan je luk kulit agak nabi mi bayar apa be lagi okey buka. Tengah berkemas. Saya buat kemas-kemas ke. Ambil telefon tu bang. Cun. Buang bil lalu. Oh. Ya. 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 Mai oh mai lalu happening agak okay. Okey. Jom.
balik dari Putrajaya. Settle sudah, beli baju raya, pergi bazar. Jom kita naik ERL balik ke KLIA, sama-sama hotel. Let's go. Ada ni ERL dekat sini. So sama top up saya punya touch and go my card. Okay, sudah top up IC touch and go sini. Sini pun ada kios. Jom kita ke KLIA. Ada platform 1-2 dengan 3-4 yang mana pergi ke ni ke KL Central, ini ke KLIA. Terminal 1, Terminal 2. Let's go. Okay, turun tangga. Okay, ada currency exchange dekat belakang ni tadi. Tu dia, Bank Islam. So, saya sudah tukar duit Malaysia ke Renminbi. Esok pergi China. Sekarang pukul 9.46, masih buka lagi Renminbi. Ni cantik. Oh, hari raya. Nice. Okay, jom kita jalan. Okay, saya balik ke sama-sama hotel, sama-sama mandi dan rehat. Ni Taman Bumbung Roof Terrace. Ni ke? Atas sini. Saya saja nak tengok alang-alang sini. Macam tak ada lampu apa-apa. C6. Tak ada taman pun. Tak ada apa-apa. Nothing much here. So saya turun pergi hotel lah. Okay, sambung ke hotel sama-sama. Saya ingat harap ada buggy tadi. Ni buggy tak ada ni. Jalan ke sini pun nampak ada gelap sikit. Sebab tak ramai orang. Sebelah kanan ni parking. Parking kereta. Tadi cek C6 tingkat atas sekali. Rooftop. Apa, Taman Bumbung. Tak ada apa-apa. Ingatkan ada cantik-cantik kah, ada pokok kah, ada taman lah. Saja nak tengok atas. So tak ada. Kita ke hotel. Sama-sama. Sama-sama hotel. Let's go. Ni dia. Dia ada sky bridge di sini. Ke hotel di sana. Wah. Wow. I'm alone in the dark. Enjoy my night walk. So saya tunggu
dua orang sahabat Wan Aziz dan Mehraj datang. Flight rasanya pukul 11 baru mereka sampai sini. So saya balik hotel, mandi semua dulu, and then rasanya tidur terus lah. Esok flight pukul lah 8 pagi, nak bangun sahur lagi. Last order pukul 4.30. So saya rasa maybe saya bangun pukul pukul 8, pukul 6 dah pergi airport sini, pergi ke ni untuk check in apa ni semua lah. So dalam pukul 4 suku macam tu, sebab last order makanan untuk sahur dalam pukul 4.30 lah. Ha, tu bagi pun datang. Ni ada bagi banyak ni tak jalan pun. Sama-sama hotel ni. Sama-sama hotel. At night. Wow. Oh, ada lilin. Wow. Oh ni, orang makan malam. Saya sudah kenyang. Ada buffet rasanya mereka sini. Jadi oh. Nice. Ramai yang santai-santai bawah ni. Inilah waktu malam di sama-sama hotel. Saya mau privacy. Penat. I need some rest. Oh, mana lampu atas ni tak buka. Okay. Yep. Tak back dulu. Dan on lampu. Ah, ni aircon. Okay. Dah on. Inilah suasana di waktu malam di sini. Okay, saya mau tutup ini dulu. Si. Okay, ini dia turun sudah. Saya mau mandi, charging ni semua. Inilah dia sama-sama hotel di KLIA. Terbaik. Mandi dulu.